Relakan cintamu seri gitu. Hai, Assalamualaikum semua. Alhamdulillah masih punya kesempatan untuk berkongsi resepi di channel. Masa apa bosku? Hari ni saya nak berkongsi resepi kuih seri muka atau di setengah tempat dipanggil putri salad. Tapi kuih seri muka yang kita nak buat ni bukan seri muka biasa tau. Kita akan buat kuih seri muka mangga. Antara bahan-bahan utama yang kita perlukan adalah 500 gram atau 3,5 cawan beras pulut, sebiji mangga, pastikan anda gunakan mangga yang manis tau. Dan yang terakhir adalah santan. Okey, mula-mula rendamkan dulu beras pulut kita di dalam air sekurang-kurangnya selama sejam. Selesai rendam, kemudian masukkan 700 ml atau 4 cawan santan yang telah dicampurkan sedikit garam dan kukus sehingga pulut kita masak. Sementara nak tunggu pulut masak, bolehlah kita sediakan campuran untuk bahagian atas kuih seri muka kita. Mula-mula kupas kulit mangga dulu. Kemudian potong isi mangga kepada beberapa bahagian kecil supaya nanti senang kita nak blender. Selesai potong, blender isi mangga sehingga menjadi puri. Puri mangga yang kita nak gunakan adalah secawan sahaja. Kalau ada lebih, bolehlah kita minum. Okey, mula-mula campurkan secawan puri mangga bersama 3 cawan santan pekat. Kemudian masukkan 8 sudu besar gula pasir, 4,5 sudu besar tepung gandum, 4,5 sudu besar tepung jagung. Tepung jagung ni kita ayak dahulu ya, supaya tak mudah berketul bila dibancuh nanti. Sesudu besar sangkuit perisa eksotik atau mangga. Ini optional ya. Nak taruh boleh, tak nak taruh pun boleh. Secubit garam. Dan yang terakhir adalah 1 sudu kecil pewarna kuning. Bancuh sehingga semua campuran sebati dan serata. Kemudian panaskan sebentar bancuhan di atas api sederhana kecil supaya menjadi sedikit pekat. Tujuannya adalah supaya hasil kuih seri muka kita nanti menjadi cantik dan tidak comot. Ingat ya, hanya sedikit pekat sahaja seperti dalam video, bukan sehingga menjadi kastad ya. Pastikan juga anda sentiasa kacau supaya bancuhan tidak berketul. Okey, sekarang bolehlah kita acukan kuih seri muka kita. Mula-mula masukkan pulut yang telah masak sehingga aras lebih kurang 1/2 acuan. Tekan dan padatkan pulut sehingga permukaannya menjadi sekata dan rata. Kemudian masukkan pula bancuhan lapisan kedua yang kita buat tadi. Kemudian kukuskan selama 45 minit sehingga sejam. Dah siap, sedia untuk dihidangkan. Okey, sekarang jom kita tengok kos untuk satu buku besar kuih seri muka mangga kita. Manalah tahu kalau ada yang berminat untuk menjualnya nanti.
Okey, untuk kuantiti pancuhan dalam resepi ni, kita boleh dapatkan sebanyak 2 buku kuih seri muka mangga berukuran diameter 20 cm dengan ketebalan 6 cm. Jadi kos bagi sebuku besar kuih seri muka mangga hanyalah RM8 sahaja. Murah bukan? Untuk harga jualan terpulang kepada strategi perniagaan masing-masing. Jika anda sukakan video di channel ini, jangan lupa untuk tekan subscribe, like dan share agar lebih ramai rakan-rakan anda dapat berkongsi ilmu yang telah diberikan. Jangan lupa juga untuk nyalakan tombol loceng agar anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Untuk sebarang pertanyaan atau cadangan, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Semoga kita berjumpa lagi di video seterusnya. Don't forget to subscribe.